Hello. Apa tepuk? Oi clap. Marker. Oh, marker. Yang orang yang tengah edit tu. Marker. Boleh ya. Cuba sikit. Tak apalah. Hello everybody. My name is Fikir Long and this is Mas Joko. Yes. And today we will be playing FIFA 20. What will we be playing today? FIFA. He knows what FIFA is. Specifically made this challenge because I know he cannot play lah. You know. This is not going good. Whatever it is, we're going to start playing now lah. Controller. Take controller. Okay. So home away. Terbalik. Oh, upside down. I understand English. Understand. Okay. Joko, who will you be using? Joko. Liverpool. Ni. Never work again. Alone. Never work. Alone. Not again. Okay. I choose you. Pokemon. Okay. If like that, right? I'll use Spurs. Spurs. Tottenham Hotspurs. Okay. Right. Eh, hujan. Tak. Hujan, dalam hujan. Game je. Bukan dalam. Hujan. Pakcik jemuran tu. Tak. Oh, we. Yasin sekali tak? Bukan. Doa makan. Oh. Doa makan. Seram. Okay. Underway. Mas Joko? Pakcik serius ni? Seriously bad. Header! Nak ke mana? Woi, dia lepas tu dia buat motorcycle kick tu. Hah? Awak jangan sana penalty tu. Tak payah nak komplain, jalan! Boleh nampak tu. Salah tendang betul tu. Kurang ajar. Harry Kane. Oh yes, beautiful ball. Awak. Brazo! Bergwijn, Steven Bergwijn, Ice Bergwijn. Okay. Kasih chance. Udah kecil. Okay. Ice Bergwijn, Harry Kane. Sometimes we must Samosa. Smoke weed every day. Vamos. Samosa. Vamos. Samosa makan. Vamos. Bagus. Aduh. Okay. Panas. Harudang. Kamu TikTok. Allahu Akbar, kau dengar. It's our number 4. Fikir long. Mari mani salah. Tagol, alamak. It's salah. Oh, mani. Small pieces. Musa Sissoko lah ni. Musa Sissoko. Oh, bodoh lah kau bagaimana? Musa itu nabi ya. Ini Musa Sissoko. Spelling lain.
What a turn! Hurricane! Ah, ada controller lain. Rosak. Dek, rosak. Tak ada, tak rosak, tak rosak. Tak rosak. Merah. Tak rosak. Merah rosak. Tak rosak. Tak. Salah. Rosak eh? Tak, ditipu eh? Tak. Oh, nampak tu. What a goal, Harry Kane. Driven shot. Kena tiang. Puh. Tu dah macam Abah Sangat. Baguain. Aduh. Oh, yes, sir. Burger nama dia. Allah mak dia ni macam budak kecil lah kapas. Terecat betul lah. Jadi nak buat team talk. Mungkin crossy je. Awak tu kita tukar crossy. Bisa. Bila saya duduk sini mungkin boleh menang. Cuba try. Tak tahulah kalau I will win, man.